Yutong ZK6127H. Ini adalah contoh ataupun chassis yang belum dinaikkan badannya. Air suspension menggunakan disc brake. Tangki minyak 400 liter, 3 buah tangki kiri, kanan dan di tengah-tengah. Ruang luggage atau penyimpanan barang yang luas. Auto greasing. Manual transmission. Enam kelajuan. Gunakan 2 buah bateri. Turbo intercooler. Gunakan enjin bencai. Tayar bersaiz 295 80 22.5. Buatan Michelin. Menggunakan 6 biji belon di bahagian belakang, 4 biji dan 2 di bahagian hadapan. Peringkat awal pembinaan. Struktur lantai. Peringkat seterusnya, rangka. Rangka telah dinaikkan di bahagian sisi kiri dan kanan.
diikat seterusnya sebelum memasang lantai bas. Di bahagian kokpit bahagian bumbung pandangan dari bahagian sisi bahagian tepi kerangka bas. Telah pun siap. Ruangan tempat penyimpanan barang. Bahagian belakang. Lantai yang telah siap. Serta di bahagian luggage compartment juga telah siap. Bahagian kokpit juga telah siap. Telah pun dibalut.